Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Buletin Awani jam 12.30 hari dan kita bawakan perkembangan terkini di sidang Dewan Rakyat. Dan hari ini, rang Undang-Undang Anti Berita Tidak Benar 2018 dibentangkan untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat. Dan untuk butirannya, kita terus saja bersama rakan sugas Ashraf Hasnan di Parlimen. Ashraf. Baiklah, terima kasih rakan sugas di Bukit Kewangan, Kuala Lumpur, dan pastinya hari ini berlangsung secara serentak persidangan bagi Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat, di mana fokus tumpuan pastinya di Dewan Rakyat pada hari ini, iaitu pertamanya ada dua perkara menarik sebenarnya pada hari ini, iaitu pertama adalah berkenaan dengan kelulusan ataupun bacaan kali pertama bagi rang Undang-Undang RUU Anti Berita Tidak Benar 2018 yang dibacakan buat kali pertama oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Sri Azlina Osman Said, dan di mana menerusi RUU tersebut yang mengandungi 14 fasal, individu yang didapati bersalah menyebar atau menerbit apa-apa berita, maklumat, data atau laporan palsu boleh dikenakan denda RM500,000 ataupun 10 tahun penjara jika disabitkan kesalahan. Malah jika kesalahan itu dilakukan secara berterusan, pesalah juga boleh dikenakan denda tidak melebihi RM3,000 bagi tiap-tiap hari selama kesalahan itu dilakukan. Dan menerusi RUU itu juga, mahkamah boleh memerintahkan individu yang disabitkan kesalahan tersebut untuk membuat permohonan maaf kepada orang yang terkesan akibat berita palsu tersebut mengikut cara yang ditentukan oleh mahkamah. Dan selain itu, individu yang bersubahat termasuk menyalurkan dana kewangan dan memudahkan penyebaran berita tidak benar tersebut turut boleh dikenakan hukuman sama seperti pesalah. Dan selain daripada berkenaan dengan RUU Anti Berita Tidak Benar 2018 ini, turut tersenarai di dalam aturan urusan mesyuarat Dewan Rakyat hari ini adalah bagi kajian semula persempadanan, di mana ia telah pun tersenarai dan akan dibentangkan, dijangka dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada hari Rabu nanti. Dan selain daripada itu, sebenarnya di Dewan Rakyat juga hari ini boleh dikatakan agak terkejut juga apabila tiga ahli parlimen, iaitu ahli parlimen Beruas Datuk Ngeh Kuham, ahli parlimen Taiping Ngah Komeng dan ahli parlimen Batu Gajah V. Siva Kumar telah pun digantung sesi parlimen selama 10 hari kerana menghina speaker dan kemuliaan Dewan Rakyat bermula hari ini, di mana mereka sebenarnya telah pun mendakwa bahawa Tan Sri Pandikar Amin Haji Mulia yang merupakan yang dipertua Dewan Rakyat telah pun menyebelahi pihak kerajaan dan enggan berpihak kepada mereka untuk membahaskan usul berkaitan dengan Jolo dan juga One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Dan pastinya itu merupakan antara butiran pendek berkenaan dengan apa yang berlangsung di Dewan Rakyat hari ini. Pelbagai lagi maklumat lanjut akan dibawakan oleh saya Ashraf Hasnan dan juga rakan sugas Hafiz Marzuki dari masa ke semasa. Dan sekian saja dahulu buat masa ini. Kembali ke Bukit Kewangan, Kuala Lumpur.